Okey, Qamarul. Butang R apa dia, Qamarul? Untuk apa? R. R. Reload. Yang kedua, butang F apa pula, Qamarul? F. Fire. F. Butang F. F. Butang F apa, Qamarul? Buka pintu tu. Buka pintu. Ambil barang. Soalan yang ketiga pula, butang X apa, Qamarul? X. Butang X apa, Qamarul? Butang X Qamarul. Butang X apa? Udah ajar banyak kali butang X apa, Qamarul? Butang X. Yeah.